Raika, cepatlah. Kita dah nak mula dah ni. Ha, topi tu betulkan. Ha, lencana semua dah ada. Sedia, eh? Sedia, cantik. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Anda bersama saya, Nisa K. Dalam Core Curriculum Badan Beruniform Pandu Puteri. Kita ada sesuatu yang nak sama-sama kita kongsikan dengan penonton semua hari ini. Tapi Raika, tahu tak kita nak buat apa hari ini? Ah, tak tahu. Kalau nak tahu, kita lihat siapakah tetamu kita hari ini. Kita tonton profil beliau. Gerun rasanya kerana bersama-sama dengan Nisa bukanlah calang-calang orang. Tetamu kita hari ini merupakan Ketua Pesuruhjaya Persatuan Pandu Puteri Malaysia yang berbahagia, Datuk Jaya Dewi Subramanian. Selamat datang, Datuk. Terima kasih kerana bersama-sama dengan kami di Didik TV KPM. Baiklah, Datuk. Saya pun tak nak buang masa. Saya pasti penonton-penonton semua nak tahu berkaitan dengan penubuhan Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Silakan, Datuk. Terima kasih. Persatuan Pandu Puteri Malaysia telah ditubuhkan pada tahun 1916 dan didaftarkan pada tahun 1917 di Calcutta, India. Baik. Dan pada tahun ini kita berusia 107 tahun. Wow. Wujudnya Pandu Puteri di Malaysia. Dan dalam masa 107 tahun ini banyak peristiwa-peristiwa yang manis dan pahit telah dialami, tetapi kebanyakannya adalah untuk gadis dan wanita. Dan Pandu Puteri merupakan satu-satunya organisasi bagi wanita sahaja. Ya, jadi memang betullah apa Pandu Puteri Malaysia ini khusus untuk wanita sahaja atau ada peringkat-peringkatnya? Ya, Pandu Puteri Malaysia kami telah wujudkan bagi golongan yang muda, iaitu dari 5 tahun hingga 8 tahun kita panggil sebagai klip-klip, dan Pandu Puteri Tunas di sekolah rendah 9 tahun hingga 12. Bila ke sekolah menengah, Pandu Puteri Remaja sampai tingkatan 3 dan Pandu Puteri Ranger tingkatan 4 dan 5. Dan kita juga ada satu lagi kumpulan yang baru ditubuhkan, iaitu Pandu Puteri Clover di semua universiti, college dan juga tempat kerja. Yang ini adalah untuk wanita muda bawah 30 tahun. Wah, saya masih lagi lah bawah 30 tahun. Boleh, Datuk? Boleh. Walaupun nanti saya bagi borang. Borang, ya. Kita boleh daftar bersama-sama sampai ini. Saya nak tahu, Datuk, seluruh Malaysia ni sebenarnya ada berapa cawangan Persatuan Pandu Puteri Malaysia? Ya. Untuk Pandu Puteri Malaysia, kami ada 18 cawangan. Dan yang cawangan pertama yang mengadakan Pandu Puteri adalah Selangor. Iaitu telah tubuhkan pada tahun 1916. Diikuti oleh Pulau Pinang pada tahun 1919. Then Perak 21 dan baru-baru lagi telah menyambut 101 tahun. Wow. Pandu Puteri di Perak. Baik. Kemudian Negeri Sembilan pada tahun 1924. Sabah Melaka pada tahun 1925. Sarawak 27. Johor Kedah pada tahun 1932. Baik. Kelantan tahun 1934, Pahang 1948, Terengganu 1950, Perlis 1957, Kuala Lumpur dia jadi wilayah persekutuan pada tahun 1972. So barulah Pandu Puteri dimulakan di Kuala Lumpur. Baik. Kemudian kita juga ada di IPG KPM, iaitu Institut Perguruan Kementerian Pendidikan Malaysia. Sebab mereka ada banyak institut, so kami bagi status cawangan kepada IPG. Baik.
dan juga Wilayah Persekutuan Putrajaya pada tahun 2009. MRSM juga merupakan satu cawangan. Dan Wilayah Persekutuan Labuan pada tahun 2010. So, kita ada 18 cawangan. Wah, maknanya banyak cawangan PPPM, Persatuan Pandu Puteri Malaysia di Malaysia ini. Jadi, apa fungsi-fungsi cawangan ini, Datuk? Mungkin jadi pusat aktiviti, pusat berkumpul untuk ahli-ahli Pandu Puteri ini, Datuk? Ya, terima kasih. Cawangan-cawangan ini, mereka bukan saja akan jadi tuan rumah untuk acara-acara kebangsaan dan juga antarabangsa. Mereka juga menjalankan aktiviti program bagi ahli-ahli dari akar umbi lagi. Baik. Dari 5 tahun sehinggalah mereka mampu menjadi ahli. Bukan saja di sekolah tapi komuniti juga. Baik. Dan segala program yang kami adakan di peringkat sekolah maupun di cawangan, semuanya kami dapat kelulusan daripada KPM. Dan juga daripada Jabatan Pendidikan Negeri masing-masing. Bercakap mengenai ahli-ahli Pandu Puteri Malaysia ni kan, Datuk, saya nak tahu seawal umur berapa boleh mendaftar? Berminat ni? Ya, Pandu Puteri Malaysia boleh daftar dari umur 5 tahun. 5 tahun? 5 tahun dan kami ada pendaftaran online. Online registration. Dan kami juga dapat data daripada KPM untuk sekolah-sekolah. So, selalunya kami bandingkan penyertaan ahli-ahli kita yang didaftarkan melalui KPM dan juga online sistem Pandu Puteri Malaysia. Baiklah. Bagaimana dengan keaktifan program ataupun acara-acara yang melibatkan Persatuan Pandu Puteri Malaysia ini, Datuk? Okay, Pandu Puteri Malaysia baru-baru ini telah mengubah program Pandu Puteri mengikut minat kehendak ahli-ahli kita. Kami dah buat survey dan kami telah mengubah program kami. Jadi sekarang kita menawarkan lebih banyak lencana. Kita nak mengetahui dengan lebih lanjut, tetapi sebelum itu kita rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Didik TV KPM. Rancangan kami, Kurikulum Badan Beruniform Pandu Puteri. Bersama saya ni Sake, kita ada tetamu kita hari ini, Datuk Jaya Devi, bersama-sama dengan kita nak berkongsi dengan lebih lanjut berkaitan dengan Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Kita dah tahu serba sedikitlah tentang penubuhan, cawangan-cawangan yang ada, serba sedikit tentang aktiviti dan acara pelibatan Pandu Puteri Malaysia. Saya nak tanya, apa dia visi dan misi yang menjadi pegangan bagi Persatuan Pandu Puteri Malaysia ni, Datuk? Silakan. Ya. Visi Pandu Puteri Malaysia adalah merajui perkembangan potensi gadis dan wanita dalam membawa perubahan. Kita juga ada kempen-kempen advocacy yang kami jalankan, iaitu Free Being Me. Ini adalah program-program yang dianjurkan oleh Persatuan Pengakap dan Pandu Puteri Sedunia. Baik. Dan juga ABC Action on Body Confidence memberi keyakinan diri untuk bercakap tak segan dan sebagainya. Dan juga Serve Smart. Serve Smart ini ialah tentang cyber security dan juga Stop the Violence. Satu lagi ialah cyber crime. Satu lagi area yang kami mengambil berat tentang crime cyber ni. Ya, betul. Maklumlah dalam zaman-zaman sosial media ni kan, Datuk, kan? Dan juga cyber security. Dan untuk cyber security, kami Pandu Puteri Malaysia melalui ASEAN Foundation yang berpusat di Thailand, kami telah mendapat satu grant untuk menjalankan aktiviti cyber security ini, keselamatan cyber. Dan juga satu lagi aspek yang paling penting ialah kesedaran mental. Dan dari segi misi kita, Pandu Puteri Malaysia mempunyai komitmen melahirkan golongan wanita, remaja, dewasa yang berkaliber.
melalui penerapan ilmu, kemahiran dan nilai. Jadi kalau kita lihat ilmu, kami memberi banyak pendidikan secara tidak formal. Dan berpandukan kepada lima elemen. Kalau kita lihat rencana-rencana itu, rencana-rencana itu ada lima elemen. Baik. Satu ialah budaya dan kreativiti. Budaya. Cabaran dan kecergasan. Cabaran, baik. Sains dan teknologi. Ejen perubahan. Baik. Dan perhubungan keluarga dan masyarakat. Wah, hebat, hebat Pak Menteri. So ini adalah satu program yang baru telah diperkenalkan kepada ahli-ahli. Dan kalau dari segi kemahiran, kami memberi pendedahan daripada ciri-ciri kepimpinan. Berkomunikasi. Penyelesaian masalah. Pemikiran yang kreatif. Perhubungan interpersonal. Baik. Maknanya boleh berkomunikasi dengan orang lain dengan sopan, menghormati satu sama lain dan kerja berpasukan. Baik. Dan satu lagi aspek yang penting adalah kolaborasi. Dan dari segi nilai, kami memberi penekanan kepada integriti, toleransi, jujur, kasih sayang, hormat menghormati dan juga bantu membantu. So ini adalah di aspek-aspek yang Puan Puteri memberi penekanan kepada ahli-ahli kita. Saya suka di mana setiap badan beruniform itu ada penerapan nilai-nilai murni yang kita semua tahu, dan saya sangat-sangat tertariklah ya Datuk dengan isu-isu semasa, isu-isu kesedaran advokasi yang dijalankan oleh Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Baiklah, kita tahu Pandu Puteri Malaysia mempunyai penaung diraja. Jadi kita nak tahu siapakah penaung diraja kita dan tugas beliau, tanggungjawab penaung diraja ini. Silakan Datuk. Terima kasih. Penaung diraja kita adalah Duli Yang Maha Mulia Raja Permaisuri Agong dan tuanku berkecimpung dalam Pandu Puteri lama, lebih daripada 50 tahun. Tapi selalunya kita dengar tuanku akan bertitah, saya sudah berada dalam Pandu Puteri 50 tahun, walaupun saya berusia 35 tahun. You know, dia, ini ada antara perkara-perkara yang selalu tuanku akan maklumkan dalam acara yang besar-besar, majlis yang besar-besar. Dan tuanku sendiri juga adalah penaung bagi sahabat Pandu Puteri Asia Pasifik, penaung diraja. Baik, bercakap mengenai acara kan, sedikit saya nak tanya, sedikit mungkin perkongsian apakah acara pelibatan terbesar Pandu Puteri Malaysia yang terkini? Satu acara yang terkini, Datuk. Pandu Puteri Malaysia dua tahun ni pandemik, semuanya secara maya. Tapi kami juga telah mengadakan beberapa aktiviti secara maya. Satu daripadanya ialah kami telah membida untuk mengadakan persidangan dunia Pandu Puteri pada tahun 2023 di Malaysia. Tapi malangnya kami tak dapat, walaupun baginda sendiri melibatkan diri dalam mempromosikan acara ini. Tapi itu memberi satu pengalaman. It's a learning process untuk Pandu Puteri Malaysia. Macam mana nak bida bersama dengan USA, Cyprus, Oman. Betul. So itu satu pengalaman. Dan acara lain yang telah kami adakan, yang secara besar-besaran, ialah The Guiding Legacy. So maknanya The Guiding Legacy ini kami rasa penting bagi ahli-ahli kita. Baik. Kerana kami membawa masuk pemimpin-pemimpin yang lama yang telah berkecimpung dalam Pandu Puteri, the past leaders, dan kami juga membawa the present yang pada masa kini. Baik. Dan the future, pemimpin yang muda-muda. So dari tiga golongan ini, kami dapat tahu bagaimana mereka telah
menubuhkan Pandu Puteri apa yang telah mereka buat. Ya, betul tu. Orang kata pandemik bukanlah penghalang. Secara maya pun kita boleh jalankan aktiviti, mungkin ada acara yang lebih besar kita boleh lakukan di masa hadapan. Kita nak rehat seketika, lebih lagi kita nak kongsikan selepas ini. Jadi jangan ke mana-mana, kembali selepas ini di Didik TV KBM. Kembali menonton Badan Beruniform Pandu Puteri Malaysia di Didik TV KPM. Datuk, untuk segmen kali ini, kita ada video istimewa yang kita nak kongsikan dengan penonton-penonton, di mana kita ada perkongsian dari timbalan yang dipertua Persatuan Pandu Puteri Malaysia, Duli Amat Mulia Raja Puan Muda Perak Tunku Suraya Sultan Abdul Halim Muazzam Shah, yang akan berkongsi dengan kita secara ringkasnya objektif Persatuan Pandu Puteri Malaysia, keahlian serta manfaat Pandu Puteri Malaysia. Jadi jom Datuk, kita sama-sama saksikan. Apa khabar Tuanku? Terima kasih kerana bersama-sama dengan kami pada hari ini. Baiklah Tuanku, saya teruskan dengan soalan pertama. Boleh Tuanku kongsikan objektif Persatuan Pandu Puteri Malaysia? Persatuan Pandu Puteri Malaysia mempunyai tujuan untuk membantu dan mendidik anak remaja dan wanita supaya anak remaja dapat berdikari, berketerampilan, mempunyai daya kreatif untuk berfikir, bersiasah tinggi dan juga berkeruhanian. Baiklah Tuanku, jadi setakat ini berapakah jumlah keahlian bagi Persatuan Pandu Puteri Malaysia? Setakat ini kami ada 288,915 dan kami berharap angka akan bertambah hingga ke 300. Dan alhamdulillah dalam masa COVID ini jumlah keahlian tidak menurun kerana kami mempunyai menyediakan banyak aktiviti online. Dan Persatuan Pandu Puteri Malaysia adalah di antara terawal yang mempunyai package homestay challenge, bukan untuk saja ahli Pandu Puteri tetapi juga untuk keluarga supaya mereka dapat pengisian dalam masa yang dunia melanda wabak COVID dan kita masih tidak kita masih terpinga-pinga akan keadaan yang telah melanda dunia. Baiklah, sepanjang tempoh Tuanku menyandang jawatan timbalan yang dipertua Persatuan Pandu Puteri Malaysia, pada pandangan peribadi Tuanku sendiri, bagaimana Tuanku merasakan Persatuan Pandu Puteri Malaysia memberikan manfaat kepada ahli-ahlinya? Dengan sumbangan dan sokongan Persatuan Pandu Puteri Malaysia, kami banyak menyumbang kepada komuniti. Kami juga macam saya kata homestay challenge tu is yang terbaik yang kami buat, dan juga kepada frontliners kita juga sumbang 200 katil untuk hospital COVID, dan setiap cawangan di Malaysia juga mengadakan food bank dan menolong polis dan semua yang terkesan daripada wabak COVID. Baiklah Tuanku, soalan terakhir daripada saya, apakah harapan Tuanku sendiri terhadap Persatuan Pandu Puteri Malaysia? Adakah ingin melihat peningkatan dari segi keahlian di tahun-tahun akan datang ataupun melakukan lebih banyak aktiviti bersama ahli-ahli? Oh, tentu sekali saya berharap keahlian akan bertambah kerana saya ingat, saya rasa platform Pandu Puteri ada platform yang terbaik untuk wanita, bukan saja dengan pengisian yang yang modul-modul yang bagus untuk melahirkan anak-anak remaja yang seperti saya kata tadi, berketerampilan, bersiasah tinggi, yang bersedia untuk menggalaskan responsibility. Dan saya rasa budak perempuan dan wanita, they've got that instinctive nature, that they know what to do.
So dengan apa adanya apa ni latihan-latihan yang didik-didik ini, mereka dapat mencapaikan full potential untuk menjadi wanita yang menjadi apa ni pemimpin dan dapat memimpin anak-anak muda. Baiklah tuanku, sekian saja soalan daripada pihak Patik. Patik ingin mengucapkan terima kasih sekali lagi di atas kesudian tuanku bersama-sama dengan kami pada hari ini. Terima kasih kita ucapkan kepada Timbalan Yang di-Pertua Persatuan Pandu Puteri Malaysia, Duli Yang Amat Mulia Raja Puan Muda Perak, Tunku Suraya Almarhum Sultan Abdul Halim Muazzam Shah di atas kesudian bersama-sama dengan kami. Diharapkan penonton semua mungkin ada yang semakin berminat untuk menyertai Persatuan Pandu Puteri Malaysia dan telah mendapatkan informasi-informasi berkaitan dengan persatuan ini. Ya, itu dia, melahirkan pemimpin yang boleh memimpin. Saya yakin aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan oleh Persatuan Pandu Puteri Malaysia ini cukup-cukup baik dan bermanfaat buat kesemua ahlinya. Bercakap mengenai aktiviti, saya nak tahu ya Datuk, apa antara pencapaian Persatuan Pandu Puteri Malaysia? Silakan Datuk. Oh, terima kasih. Pandu Puteri Malaysia setiap tahun melahirkan Pandu Puteri Raja. Yeah. So golongan Pandu Puteri Raja adalah yang terunggul bagi ahli-ahli, seorang ahli Pandu Puteri di Malaysia. Dan selain daripada itu, Persatuan Pandu Puteri keahliannya telah meningkat walaupun dalam pandemik. Yeah. Tapi oleh kerana program-program yang telah kami tawarkan menarik minat bukan sahaja ahli tapi di kalangan ibu bapa sekali. Kalau mereka berminat nak mengetahui dengan lebih lanjut apa lagi informasi lanjut berkaitan dengan Persatuan Pandu Puteri Malaysia, ada tak laman-laman sesawang ataupun peruang dan juga platform untuk mereka rujuk? Ya, kami ada website Pandu Puteri Malaysia. Baik. Laman sawang, dan kami juga ada banyak social media. Kami juga ada FB, Instagram, Twitter dan sebagainya. Baik. So mereka lebih minat dalam Instagram dan sebagainya. Betul. So dan Clover, kumpulan Clover ini mereka sendiri telah merancang program yang mereka hendak, dan kami telah menghasilkan sebuah buku. Baik. Untuk membantu mereka. Dan mereka juga ada anugerah. Anugerah Clover peringkat kebangsaan. Baik. So kami untuk menarik minat ahli-ahli kita, terutama yang ada di college university semua, kami menawarkan program ini. Ya, boleh mengetahui informasi lanjut menerusi laman-laman media sosial Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Maklumlah orang muda macam saya, umur 18, Datuk. Ha, sukalah nak tengok menggunakan peranti-peranti lebih mudah dan cepat. Begitu juga dengan penonton sekalian, sekiranya anda berminat untuk menjadi ahli, boleh mendaftar di laman sesawang yang telah disebutkan oleh Datuk. Baiklah Datuk, sebenarnya kita sudah pun tiba di penghujung rancangan. Saya ucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Ketua Pesuruhjaya Persatuan Pandu Puteri Malaysia yang berbahagia, Datuk Jaya Devi Subramaniam, kerana bersama-sama dengan kita hari ini. Saya Nisa K. Terima kasih. Kita jumpa lagi. Alamak, Datuk. Terima kasih. Terima kasih.